Okay guys, ini dia mini elektrik. Saya tunjukkan daripada depan eh. Oleh kerana kereta ni tak ada spek, so saya tunjuk saja kereta daripada luar dan dalam. Kereta ni dinamakan Berta, Berta. Warna hijau eh. Ini bukan British Racing Green tapi lebih metallic, lebih cantik, lebih kilat dan lebih terang. Inilah Mini Cooper S Electric ataupun dinamakan Mini Electric. Kalau tak salah dia punya range boleh jalan sejauh 250 km sahaja. Ini ialah edisi Boltz, B-O-L-T-Z. Datang dengan bendera Union Jack dekat atas. Boleh nampak bendera Union Jack. Memang-memang menarik. So kita tengok daripada depan. Dekat depan, apakah rupa elektrik? Ini dia, rupa mini elektrik. Bila dia elektrik, dia tak payahkan grill, tak payah udara, maka dia punya bumper boleh lebih besar lah. Dan boleh nampak dia ada highlight warna kuning dan ini ialah gloss black, ada hard plastik, ada chrome, ada kuning, ada hijau, body colour dan di bawah ialah hard plastik juga. Dia punya DRL, warna bulat eh. Berbentuk bulat, warna bulat pula. Okey, ini pun bukan yang benar. Yang ni sebagai satu perhiasan saja. So ini dia mini elektrik daripada pemandangan tepi. Dia punya rim memang menarik, rim dia untuk mengurangkan rintangan angin. Datang dengan tayar Pirelli Cinturato P7 eh. Saiz tayar ialah 205-45R17. Dia punya rim memang menarik, tengok dia punya rim. Ada highlight warna kuning, ada gunmetal grey, ada diamond cut dan dia ada bentuk, ini bentuk dia. Boleh nampak rupa bentuk dia. Begitu menarik sekali. Mini memang-memang pandai untuk membuat design-design macam ni eh. Very very interesting, very unique design. So dia ada cladding dekat atas, cladding hard plastik dan dia punya badging S, Cooper S. Kita dapat tengok Union Jack punya bendera di sini, warna hitam, warna putih dan warna seperti champagne lah. Warna champagne di dekat dia punya wing mirror. So dekat atas sama juga menggunakan skema warna yang sama, hitam putih dan gunmetal grey ataupun warna lebih kurang titanium. Dekat tepi, design mini, everlasting, evergreen. Tengok. Ini dia. So yang ini masih menggunakan highlight berwarna chrome eh. Sebab sekarang kebanyakan mini semua menggunakan highlight warna hitam. So kalau kita tengok kat belakang, ini rupa belakang dia. Lampu Union Jack di brake lights kedua-dua belah. Dan anda dapat ini. Ini ialah logo electric mini. Tak ada orang boleh copy lah. Dan dia ialah Cooper S. Cooper S. Dan dia punya highlight di belakang berwarna hitam. Okey. Jom kita masuk ke dalam. Kita nak tengok dengan cepat. Kereta datang dengan pintu frameless, nampak? Oishi, budak perempuan memang sukalah kereta frameless. Okey, di sini bawah ada ambient lighting. Boleh nampak ambient lighting berwarna lebih kurang hijau biru. Dia punya door handle, ada lock unlock, ada gloss black di sini. Dekat sini ialah soft PU eh. Ini pun soft PU. Dia punya butang ialah dalam warna chrome dan boleh adjust. Speaker dia bulat. Dekat bawah hard plastik. Mini Cooper S punya door seal. Dia punya seat adjustment semuanya manual eh, manual. So ini rupa seat dia. Kita tengok. Menarik. Dan ini pemandangan kopi anda. Dengan dia punya ambient lighting nampak begitu kelas sekali eh. Dekat dashboard dia pun ada highlight yang macam ni tau, saya buka lampu eh. Oh, boleh nampak hitam dan kuning. Begitu menarik sekali. Saya nak adjust seat supaya saya boleh masuk ke dalam. Minta maaf. Okey. So ini dia pemandangan kopi anda sekali lagi sebelum saya masuk. Okey, di dalam eh, pemandangan kopi daripada dalam. Semuanya design language bulat, membulat, memang menarik. Okey, kita tengok dekat steering dulu. Steering dia okey, dia punya kulit sangat-sangat halus. Dia ada ACC ya, auto cruise control. Dan dekat sini untuk control dia punya hands free dan untuk radio lah. Dia punya meter pun digital eh, sudah digital tapi kita tak ada kunci, kita tak nampak lah. So ini ialah untuk tempat charging. Dia ada charge ready,
e-power, jangan main-main, electric power eh. Dekat dashboard dia menggunakan design yang macam ni, yang ada kuning-kuning sikit. Ha. Dan dia punya meter, boleh tengok, bukan meter, minta maaf, dia punya infotainment bulat. Sebab dia bulat, saya panggil dia meter. Okay, kita nak cuba buka, tak boleh. So radio, ini dia punya butang-butang, macam kapal terbang eh. Ha, start stop button tau, warna kuning. Hui, jangan main-main, best ni. Okay, di bawah ada dua jenis USB, ada USB-A, ada power socket, ada USB-C. Okay, ada cup holder dekat sini. Ini dia punya gear shifter dan dia punya iDrive eh. Ini ialah mini punya iDrive dan dia punya electronic parking brake. Dia punya glove box, plastik saja. Dia punya apa nama, sun visor, ada lampu 2 biji. And then dia punya rearview mirror. Jangan lupa tekan like, share, subscribe, komen. Kalau dah like dan subscribe, sila share pada kawan-kawan dekat Facebook group dan WhatsApp group. Lampu dia berwarna kuning eh, kuning, dan ada 2-3 toggle untuk lampu, untuk buka lampu. And then dia pun ada button SOS sebab dia BMW punya geng. Okay, dekat sini dia punya center console kecil, boleh masukkan handphone. Itu sajalah. Dekat bawah ada lagi satu eh, letak kunci, letak shilling, semua boleh. So dekat depan dia datang dengan speaker Harman Kardon tau, jangan main-main, Harman Kardon. So dekat sini saya rasa pun ada, oh mungkin bukan, mungkin bukan, mungkin dia ada heads up display eh, saya tak tahu, mungkin dia ada. So itu saja dekat bahagian depan, kita tengok bahagian belakang. Saya nak tengok sama ada boleh senang. Ok, senang, agak senang. Ini rupa belakang dia. Orang belakang pun ada speaker, boleh nampak, boleh duduk lagi dua orang eh. Orang tu mesti kaki pendek lah kalau nak duduk kat belakang ni. Sebab dia kereta dua pintu, nampak? Kereta dua pintu. So orang yang duduk kat belakang mesti kaki dia pendek. Tengok ruangan boot, apakah ruangan boot? Tempat charging elektrik dekat sini eh. Dekat sini, ini tempat dia untuk charging. Ada fast charger, ada normal charger. Ada lampu untuk menunjukkan sama ada dia tengah charge atau tidak. Dan last, ini dia, kita buka boot. Berapakah besar ruangan boot dia? Boleh tahan lah seperti mini yang standard. Datang dengan tonneau cover yang keras. So itu saja. Dekat bawah, apa yang boleh masuk? Boleh masukkan kabel anda lah. Fast charger ataupun normal conventional charger boleh. So mini electric eh, kita tengok ini mini electric. Semua kereta electric sekarang panas. So jangan lupa tekan like, share, subscribe, komen. Kita jumpa lagi video akan datang. Bye bye.